Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bi khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya saya ingin ucapkan selamat tahun baru kerana kita baru saja melangkah masuk ke dalam tahun baru 2024. Apapun kita sebagai umat Islam dalam menghadapi tahun yang mendatang ini, pertamanya adalah persiapan kita dalam mengikut jalan-jalan ataupun jejak-jejak yang berkaitan dengan tahun-tahun Islam, dan kita sudah pun melangkah masuk ke dalam bulan Rejab, yang mana seperti kita sedia maklum, dalam bulan-bulan Islam ini, masuk saja bulan Rejab, selalunya akan berlaku perubahan minda dalam kita menghadapi satu bentuk perjalanan kehidupan tahunan yang pastinya menghala ke kemuncak dalam bulan-bulan Islam ini. Itulah bulannya adalah bulan Ramadan Al-Mubarak. Warga UiTM yang saya kasih sekalian, pertamanya sebagai umat Islam, ibadat yang Allah telah berikan ataupun yang telah ditentukan kepada kita ini, satunya bersifat harian, keduanya bersifat mingguan, ada juga yang bersifat tahunan, dan juga ada yang bersifat sepanjang hayat. Dan inilah kalau kita lihat dalam rukun Islam kita sendiri yang terkait dengan amalan harian kita, pertamanya yang bersifat harian itu pastinya berkaitan dengan ibadah solat kita. Bermula daripada kita bangun waktu pagi, dan pastinya ibadah solat subuh dan sebelum subuh. Itu sendiri yang mana Allah SWT menganjurkan kita untuk solat bangun malam, qiyam. Yang mana persiapan dalam kehidupan keharian kita ini adalah menentukan perjalanan dalam jangka jarak yang terdekat, jangka sederhana, jangka panjang, dan jangka yang tiada penghujungnya. Jadi untuk itulah persiapan kita dalam menghadapi bulan-bulan yang mulia ataupun bulan-bulan haram dalam Islam ini bermula dari persiapan harian kita. Jadi bila kita melangkah masuk dalam ibadat yang bersifat harian ini, kita menuju juga kepada ibadat yang bersifat mingguan. Dan biasanya dalam kehidupan mingguan kita, yang dalam Islam ini selalu sering kita sebut sebagai Sayyidul Ayyam, iaitu hari Jumaat. Maka dalam kita mempersiapkan ibadat bersifat harian tadi, jarak sela masa kita itu diikat dengan waktu solat. Subuhnya, zuhurnya, asarnya, maghribnya, isyaknya. Jadi itulah yang kalau kita rujuk pada hadis Nabi SAW, banyak yang menyentuh kepada marhalah waktu ini. Bermakna apa? Dalam kehidupan kita ini, Allah menuntut kita tidak lain dan tidak bukan untuk menjadi hamba kepadanya. Dan itulah tuntutan dalam ayat Quran yang sering kita dengar, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalam pengabdian kita kepada Allah itu tidak boleh terputusnya amalan dan tidak boleh terputusnya niat. Maka di situlah berlaku kesinambungan niat ataupun kesinambungan amal. Maka Allah memfardukan, kalau saya nak ulas dari segi kepentingannya solat sebagai tiang agama itu, maka memang pastinya dia merupakan satu fardu yang tidak boleh tidak kena dilaksanakan. Atau dalam bab hukum fiqh, solat ini dalam keadaan apa keadaan sekalipun, maka wujud di situ dalam kitab fiqh menceritakan tentang perihal solat ini, kita sakit pun perlu diisyaratkan solat. Hatta yang paling kurang hingga gerakkan mata pun kena dilakukan sebagai tanda waktu solat masuk waktunya, maka kita bersolat, iaitulah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di dalam kitab fiqh di sana jelas diceritakan dalam kaedah fiqh solat dalam perang. Solat, saya teringat lagi waktu saya belajar dengan guru-guru saya, terikat di pokok. Hatta kalau contoh kita menjadi tawanan perang, bagaimana harus kita terus menunaikan solat. Warga UiTM yang saya kasih sekalian, itu berkaitan dengan solat. Maka anjakan ataupun persiapan kita dalam ibadat harian itu, maka kemuncak dalam setiap minggu itu adalah hari Jumaatnya. Maka apa yang kita lakukan untuk setiap hari Jumaat? Maka di sinilah juga maknanya Allah menentukan, hadis Nabi juga menceritakan tentang keperluan kita meningkatkan ibadat kita. Kemuncak hari Jumaat itu apa amalan kita? Dalam setiap hari itu kemuncak Jumaat, maka sebagai contohnya pada Jumaat itu kita disarankan untuk membaca surah Kahfi sebagai contoh. Dan kita tahu surah ini sangat penting dalam kita menghadapi
ujian paling berat hujung zaman ini ialah ujian Dajjal. Maka itulah perlindungan kita. Dan Nabi berpesan kepada kita, paling tidak kita kalau tak boleh hafal satu surah, maka 10 ayat yang awal dan 10 ayat yang akhir itu kalau boleh kita biasakan baca kalau tidak hafal pun. Jadi dalam kemuncak itu maka kita ada juga ibadat tahunan. Okey, dalam ibadat tahunan itu maka pasti kadang-kadang kita ingat dalam tahun apa ibadat kemuncaknya. Pasti dalam kita sebagai umat Islam ini sambutan umum kadang-kadang kita melangkau prasyaratnya. Kita ingat, okey, kita ada raya haji, kita ada raya korban. Maka di situlah dalam pada kita melihat dua kemuncak perayaan ini sebenarnya adalah batu tanda ataupun tanda isyarat kepada dua ibadat kemuncak yang penting. Satunya adalah ibadat tahunan, satunya adalah ibadat sepanjang hayat. Jadi apa yang ingin saya tekankan adalah bila kita melangkah saja masuk ke dalam bulan Rejab ini, dia permulaan kepada dua ibadat besar. Iaitulah ibadat tahunan dan satu adalah ibadat sepanjang hayat. Apa yang kita katakan dengan ibadat penting tahunan itu adalah kita menuju kepada satu bentuk pemberian yang Allah berikan kepada kita yang hanya wujud dalam satu bulan, iaitulah bulan Ramadan. Okey, dalam kita menuju kepada kemuncak itu tidak lain dan tidak bukan kita mencari malam Lailatul Qadar. Apa yang pentingnya tuan-tuan, kita juga diingat dalam sebaik-baik amal adalah amal yang sedikit tetapi berterusan dalam bentuk istiqamah. Maka persediaan itulah yang memerlukan marhalah-marhalah dan batu tanda ini. Jadi bila kita masuk saja sekarang ini bulan Rejab, persediaan kita kepada kemuncak. Sama ada tuan-tuan bersedia untuk ibadat tahunan atau tuan-tuan bersedia untuk ibadat sekali yang tuan-tuan akan buat. Apa ibadat itu tuan-tuan? Kalau dalam Ramadan yang kita hadapi itu bersedia mencari malam Lailatul Qadar bagi orang yang bakal dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala masuk saja bulan Rejab. Kalau kita di Malaysia ni mungkin orang pergi khusus haji setahun sebelum pergi. Tetapi menuju kepada kemuncak, kalau kita berlangsung untuk menuju mendapat jemputan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa bulan haji bermula, habisnya Ramadan, masuknya Syawal, masuk bulan haji. Saya tidak mahu mengulas lanjut tuan-tuan, tetapi apa yang saya ingin panggil adalah dalam kita mengorak langkah persediaan untuk ibadat memerlukan komitmen istiqamah dan itulah pengorbanan yang perlu kita lakukan. Maka masuk bulan Rejab ini kita tahu selepas Rejab, Sya'ban, Ramadan, selepas itu Syawal, masuklah bulan apa? Kita menuju kepada bulan Zulkaidah dan bulan Zulhijjah, habislah setahun. Walaupun dalam kalender Islam tuan-tuan kita kata habis masuk Muharram, selesai, tidak tuan-tuan. Yang saya ingin kaitkan tadi adalah persiapan kita dalam bersedia ibadah harian kita, mingguan kita dan bersifat tahunan ini berkait dengan bulan. Saya tidak mahu ulas tuan-tuan dalam istimewanya bulan-bulan haram ini. Kadang-kadang kita terkait dengan hadis yang sahih, ada hadis yang lemah. Tetapi dalam kita menggunakan pun hadis yang lemah dan daif ini dalam bab ibadat dan amalan ini boleh kita guna sebagai rujukan bagi menaikkan semangat kita untuk beribadat. Jadi masuk saja dalam bulan Rejab ni tuan-tuan, mungkin kita dah terbiasa puasa mingguan Senin Khamis. Maka masuk saja Rejab, maka kita semakin konsisten di Senin Khamis tidak tengah. Masuk juga dalam bulan Rejab ni insya-Allah tuan-tuan, dalam kita menghadapi puasa Ramadan kemuncaknya, maka mungkin dalam hari-hari putih, okey, masuk saja pertengahan bulan 13, 14, 15, kita juga tidak tinggal. Maka di situlah tadi berbalik pada ibadat harian. Daripada ibadat kita subuh, mungkin kita sudah ada wirid harian kita, bacaan Quran kita, masuk saja bulan Rejab ini, maka peningkatan berlaku dalam peribadatan kita, dalam bentuk solatnya, qiyamnya, puasanya. Dan satu yang paling penting tuan-tuan dalam kita menghadapi bulan Ramadan ini, apa dia tuan-tuan? Iaitulah bacaan Al-Quran. Okay? Mungkin kita dah biasa baca, tapi maka marhalah dalam perjalanan ibadah tahunan kita, berapa kali kita khatam setahun. Maka di sinilah, kalau kita mungkin terleka sehari satu muka surat, mungkin satu hari setiap waktu satu muka surat, 10 ayat, apa pun jadual kita tuan-tuan. Ingat, saya pesan tadi yang pentingnya istiqamah. Yang pentingnya istiqamah. Maka dalam mungkin KPI tahunan kita, kita di ITM selalu dengar perkataan PI, KPI. Tapi apa PI dan KPI tahunan kita dalam bentuk ibadah? Pastinya ramai kita menyasarkan, insya-Allah dalam Ramadan nanti kita mahu khatam. Tuan-tuan, bagi mereka yang rajin membaca Al-Quran tidak ada masalah. Insya-Allah bagi mereka yang istiqamah, insya-Allah mereka boleh khatam dalam satu bulan Ramadan. Tapi kita mungkin orang awam, mungkin kita perlukan lonjakan dan permulaan yang lebih jauh. Maka dia sudah mula saja bulan Rejab ni tuan-tuan. Kalau orang yang tak biasa khatam sebulan, insya-Allah 3 bulan boleh khatam. Maka mulalah masuk Rejab ini, kita mula berdikit-dikit dengan Quran.
bermula sedikit, masuk Syaban lagi laju banyak sikit, masuk Ramadan, maka kita terus mengkhusus kepada mencari keredaan Allah itu dalam bentuk ibadat umum yang saya katakan tadi. Kita rukun Islam, okey, syahadah kita, solat kita, puasa kita, okey, dan menuju kepada puasa itu tak apa tadi bagi mereka yang dijemput pula selepas daripada bulan Ramadan itu persiapan untuk haji. Tetapi saya berhenti dulu dalam bulan Ramadan itu apa yang ingin kita cari, pastinya keredaan Allah untuk mendekatkan kita dengan Allah Ta'ala, maka semua ibadat-ibadat khusus kita berada dalam tahap yang paling maksimum. Okey, masuk saja bulan Syaban, puasa kita lagi banyak. Masuk saja Ramadan, satu Ramadan insya-Allah tuan-tuan kita tidak terperanjat kerana kita telah mula mengaktifkan balik ibadat puasa kita sejak daripada Rejab. Syaban lagi banyak, Ramadan terus harian kita berpuasa. Kita dah mula dengan qiyam kita, ibadat harian kita mungkin pada masa biasa kita berselang-seli, tapi masuk Syaban lagi kerap. Masuk Ramadan bukan tunjuk 10 yang terakhir tuan-tuan. Sebab ada hadis lain yang mengatakan mungkin 10 terawal. Ada hadis yang mengatakan baru malam Lailatul Qadar, ini malam-malam ganjil. Tapi bagi saya persediaan kita balik pada cerita istiqamah. Setiap hari masuk aja satu Ramadan, persiapan kita telah lengkap. Dengan solat harian kita, zikir harian kita, bacaan Quran kita, qiyam kita, maka berlangsung daripada satu Ramadan sampailah tamat Ramadan. Maka di situ timbul pula maknanya hadis-hadis yang mencadangkan kita antara waktu yang mustajab doa, malam Aidilfitri itu sendiri, masuk hari raya, dan disitulah tuan-tuan bagi mereka yang bersedia untuk mengerjakan haji, bermulalah fasa yang berlainan dalam persediaan untuk bersedia untuk ibadat sekali sepanjang hayatnya, iaitulah persediaan untuk haji. Maka itulah persiapan kehidupan dalam berbentuk ibadah khusus, mendekatkan jiwa, mendekatkan roh dalam konsep kita dalam Islam ini tuan-tuan. Itulah apa yang perlu pembersihan jiwa ataupun apa yang disebut sebagai tazkiyatun nafs. Pembersihan itu berlaku secara berdikit dan mudah-mudahan kita mencapai satu makam dan martabat yang mana jiwa dan roh kita telah disucikan, dan itulah yang kita harapkan. Maknanya dari istilah bahasa kasar kita nak maintain dan semakin meningkat. Dan itulah marhalah jadual yang telah Allah preskripsikan kepada kita sebagai umat Islam. Iaitulah berbalik kepada apa yang saya mulakan daripada awal tadi, ibadat yang berbentuk harian, ibadat yang berbentuk mingguan, ibadat yang berbentuk tahunan, dan ibadat yang berbentuk sekali sepanjang hayat. Maka suka saya ingatkan di sini banyak ibadat yang mana kadang-kadang Nabi pesan, sebagai contohnya dalam ibadat qiyam malam kita, sembahyang tasbih kita. Mungkin kalau kita dalam waktu-waktu harian, kita nak mengejar dalam contohnya kita bangun malam qiyam, tak sempat nak tasbih sebab lama, tapi kita hanya setakat tahajud, hajat, okey, witir. Dan di sini bila kita masuk dalam bulan-bulan seperti bulan Rejab ini, antara amalan yang saya ingin ingatkan diri saya dan juga tuan-tuan, kita selitkan sembahyang tasbih kita. Okay, mungkin masuk Rejab, mungkin 2-3 selang malam sekali. Dan bila kita masuk Ramadan nanti, kita dah biasa tiap-tiap malam kita tasbih, insya-Allah. Jadi ala kulli hal tuan-tuan, saya mengingatkan diri saya dan tuan-tuan, mudah-mudahan dalam kita melangkah dalam hijrah kehidupan kita ini, khususnya takwim kita, yang saya ingatkan dalam kita di UiTM ini mula menggunakan takwim Islam hijrah kita ingat masuk saja bulan-bulan tertentu, ada ibadat-ibadat khusus yang terkait dengan bulan-bulan tersebut. InsyaAllah semoga kita meningkatkan amal ibadah kita didekatkan dengan Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita tergolong pada orang yang Allah kasih dan kita kasihkan Allah. Sekian saja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.